Malaysia berhasrat mempelajari kejayaan China dalam meningkatkan kesaling hubungan rakyat terutama di kawasan pedalaman. Menteri Komunikasi Fahmi Fadil berkata, ia terutama ketika negara ini sedang melaksanakan model dui rangkaian internet berkelajuan tinggi 5G bagi menyediakan perkhidmatan telekomunikasi yang berkualiti dan inklusif kepada rakyat. Pelaksanaan 5G di China ketika ini meliputi lebih 90% di kawasan berpenduduk. Perkara itu antara dibincangkan dalam mesyuarat dua hala bersama Menteri Industri dan Teknologi Maklumat China, Jin Chuanlong di Beijing.